Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat datang ke channel CJJFX, channel yang beranalisa untuk forex trader. Oke, baik. Jadi alhamdulillah pada hari ini pada hari Sabtu, macam biasa guys, kita akan buat analisa untuk planning kita minggu hadapan ya. Apa yang kita boleh buat, apa yang kita nak trade ya. Jadi inilah analisa daripada saya lah. Jadi saya macam biasa saya akan trade untuk GBP USD sahaja. Jadi saya akan melihat pada GBP USD. Jadi nampak gayanya sebelum kita memulakan apa-apa. Macam biasa, bagi mereka yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe. Okey, sebenarnya nak cakap tadi, saya sebelum kita nak buat analisa, kita tengok apa yang berlaku pada minggu lepas sebenarnya. Pada minggu lepas. Jadi pada minggu lepas kita tengok, nampak gayanya CS telah membuat satu CS bearish di sini, satu CS bearish menunjukkan kawalan daripada seller pada minggu lepas, dan memang saya dah jangkakan bahawa seller akan menguat pada minggu lepas, di mana menurut daripada Sifu saya, dia kata dijangkakan pada minggu lepas adalah cycle berada dalam USD dynamic, dan terbukti di mana GU ni telah membuat penurunan ya pada minggu lepas, dan dia close sebagai solid solid maksudnya dia tak ada shadow dekat bawah maksudnya tidak ada rejection pada minggu lepas. Namun begitu, ini adalah sebatang CS weekly yang kita nampak tak ada rejection, tetapi sekiranya kita lihat di daily, maka memang ada berlaku sedikit rejection di sana. Di mana bagi saya pada daily ni kita melihat dengan lebih detail lah, dan saya melihat pada daily sebenarnya GU ni masih dalam keadaan ranging, sideways, di atas bawah atas bawah, dan pada hari Jumaat lepas nampaknya daily telah pun memecahkan ranging dia. Namun kita boleh nampak di weekly juga, di sini adalah low yang paling rendah pada ranging itu, dan dia telah pun dipecahkan. Jadi kita jangkakan CS akan membuat penurunan lagi lah, dijangkakan akan membuat penurunan lagi, dan mungkin dia akan mencari support di kawasan ini lah. Ini jangkaan kita, support di kawasan ini. Tetapi ini jangkaan saja, sebab kita punya analisis sebenarnya untuk monthly kita target CS ni akan naik semula lah. Sebab itu saya sebenarnya lebih tertarik kepada untuk buy kepada pair ini. Saya tidak berapa berminat untuk mengikut trend dia untuk sell pair ini. Kalau saya nak sell pun, saya akan mencari poin-poin yang berada di atas lah. Contohnya di area weekly ni, kalau kita tengok, kita ada satu cantik engulfing di sini. Okey, jadi kalau saya lah nak sell minima saya akan sell di kawasan inilah. Minima saya akan cari sell di kawasan ini. Okey, tapi untuk minggu depan saya akan mencari buy, di mana saya akan buy sebab saya jangkakan GU ni akan membuat kenaikan semula lah. Tapi sekiranya kenaikan itu kuat, maka saya rasa zon di atas tu akan dipecahkan ya. Itu jangkaan saya, kerana saya melihat kepada banyak faktor kenapa saya buy. Saya melihat kepada US dollar di sini. Okey, US dollar pada weekly dia telah pun sama juga naik, dan nampak gayanya ada resistance di area sini. Ada kemungkinan reversal akan berlaku. Mungkin reversal yang sikit, mungkin juga banyak. Jadi kita tidak tahu juga. Kalau kita tengok dengan lebih terperinci lagi di daily, nampaknya US dollar dia ranging di sini ada zone cantik untuk kita sebenarnya masuk US dollar ni lah. Jadi saya rasa sini dia akan membuat penurunan. Sekiranya US dollar ni membuat penurunan, makanya GU akan membuat kenaikan ya. Tetapi ini adalah zon terakhir dia.
Dan bagi saya sekiranya ini berlaku, maka masa inilah peluang yang paling terbaik untuk kita mencari buy GU ni lah. Sebab pada ketika ini sekiranya ini berlaku, GU akan turun memang jauh, memang jauh. Maksudnya dia bukan setakat turun di sini saja, dia tidak akan berhenti di sini. Dia tidak akan berhenti di sini. Sebab di sini kita ada zone, nampak gayanya zone ini tidak berapa fresh. Di sini yang paling fresh sekali lah, paling fresh. Okey, tapi pun tidak fresh juga, telah disentuh juga. Tapi kawasan bawah ni adalah satu kawasan yang harga yang paling rendah untuk GBP USD sepanjang zaman. Sepanjang zaman. Cuba kita tengok dekat monthly. Saya rasa ini adalah yang paling rendah, yang paling rendah dalam sejarah untuk GBP ni lah. Sekiranya dia membuat lagi lower di bawah, membawa maksud memang menunjukkan kelemahan kepada pound sterling ini, dan mungkin ada sesuatu berlaku di dalam market, terutamanya ekonomi GBP, yang membuatkan harga untuk GBP ni menurun. Tetapi harus ingat, walaupun dia menurun jauh ke macam mana ke, takkanlah sampai jauh sangat disebabkan oleh takkan ikut logik saya lah, takkan bank tak buat apa-apa untuk selamatkan ekonomi dia. Lagipun GBP pun dia bergantung kepada pasaran import ekspor. Jadi bila harga GBP ni murah, maka potensi untuk ekonomi dia naik semula tu lebih tinggi, sebab orang lebih mudah untuk membuat transaksi, membuat perniagaan dengan UK lah. Itu secara logik asas ekonomi saja. Tapi apa-apa boleh berlaku di dalam market. Jadi saya berpendapat saya nak mencari buy. Nampak gayanya zone untuk daily ni, kalau nak buy memang di area sini lah. Nampaknya macam masih lagi jauh. Kalau kita nak buy, mungkin kita boleh sell dahulu ke macam mana ke. Tapi kalau saya nak sell pun, saya akan sell area sini. Kalau sini kita ada balance dalam 500 pip lagi. Tidak apa, saya rasa saya akan mencari buy dahulu. Di mana saya akan buy? Saya mungkin akan buy di area okey, di sini kita ada zone untuk buy. Kawasan itu telah dipecahkan. Jadi sini, area sini paling cantik lah kalau kita nak buy. Dan perjalanan untuk sampai situ pun masih lagi jauh, masih lagi jauh. Baik, mana dia tadi guys? Okey, mana dia tadi? Memang jauh guys, memang jauh. Susah saya nak tandakan sebabkan oleh dia terlalu jauh. Mana tadi guys? Situ guys. Di sini guys. 191. Nampaknya masih ada dalam 200 pip lagi untuk menuju ke bawah. Ada possible kita menantikan satu rejection daripada H1 dahulu, sebelum kita nak buy, bagi menunjukkan GBP ni ada potensi untuk naik. Tapi sekarang ini kalau kita lihat dekat H1, belum ada tanda-tanda menunjukkan yang GBP USD ni untuk naik. Namun begitu, saya tidak akan mencari sell. Sebab saya nak cari sell pun, saya akan cari sell di kawasan yang tinggi lah sebab kalau saya nak sell kat bawah ni, maknanya bagi saya tidak berapa berbaloi. Walaupun saya tahu dia punya reward masih ada dalam 200 ke 300 ke 500 pip lagi, tapi saya tak minat untuk sell. Kalau saya nak sell pun, saya tunggu dia berada di zone yang cukup tinggi, cukup tinggi. Dan saya punya timing nanti saya akan sentiasa memerhatikan kepada US dollar. Bagaimana pergerakan US dollar? Adakah US dollar, saya akan mencari kawasan-kawasan yang berkemungkinan yang US dollar ni akan membuat bouncing, bouncing. Sebab
kata US dollar ni sudah overvalue? Tak juga, tak juga. Dia masih lagi boleh naik ke atas. Namun begitu, dia telah memberi kesan kepada pasaran saham, dan kelihatannya pasaran saham pun telah membuat sedikit rejection di sini. Maksudnya dia telah mula naik. Maksudnya tanda-tanda baik untuk kita buy GU tu menjadi semakin tinggi, dan kita akan selarikan dengan US dollar bagaimana, sebab untuk GU ni naik, bagi saya pasaran saham kena naik. Kalau pasaran saham pun tidak naik, maka GU ni akan terus turun lah. GU akan terus turun. Okey. Begitulah saya punya analisis. Saya target untuk buy, tetapi nak tunggu zone buy tu kita kena cari lagi. Mungkin kita kena tunggu lagi adakah wujud CRS ataupun wujud reversal yang boleh bagi kita tanda untuk kita buy, untuk kita buy. Itu saya lah. Saya memang target untuk buy. Jadi anda, kalau anda nak sell, terpulang kepada anda. Siapa nak follow buy, silakan, tak kisah ya. Buy boleh, sell boleh, apa-apa hal pun. CS kalau tak naik, dia turun. Itu saja. Ada dua saja possibility dalam market ini. Kalau tak CS dia naik, kalau dia tak naik dia turun, kalau dia tak turun dia naik. Itu saja. Jadi sampai di sini dulu analisis kita untuk minggu hadapan. Mungkin kita tengok, mungkin saya akan buat lagi video. Mungkin saya akan buat analisis untuk intraday pula, di mana kita tengok kesesuaian guys. Kita tengok keadaan macam mana, kita tengok sentimen macam mana. Banyak perkara yang macam saya sendiri, saya akan lihat banyak perkara sebelum saya mengambil entry. Saya tengok macam-macam dulu. Apa yang berlaku hari ini, apa yang berlaku hari sebelum ini untuk dibawa ke hari esok, apa yang berlaku pada pasaran saham, apa berlaku kepada US dollar index, apa kemungkinan yang ada, apa sentimen-sentimen yang wujud, apa news-news yang ada, untuk kita membuat entry lah. Bukan kita, untuk saya sendirilah. Jadi saya target buy untuk pair GU ini nanti. Tapi point untuk buy itu masih lagi tidak wujud. Mungkin saya akan tunggu. Mungkin juga saya akan cuba saja masuk dekat time frame yang lebih kecil ya, time frame yang lebih kecil. Jadi sampai di sini dulu kita punya analisis untuk minggu hadapan. Semoga bermanfaat. Semoga anda dapat sedikit idea apa yang anda boleh rancang pada minggu hadapan. Mungkin anda boleh sell juga, tak ada masalah ya. Zone sell banyak dah sekarang. Zone sell memang banyak. Cuma zone buy itu masih lagi tidak wujud. Siapa nak sell silakan, tak kisah. Kalau turun alhamdulillah, kalau naik faham je lah, macam tu je lah. Saya tak semestinya saya cakap buy untuk minggu ini. Saya tak cari sell, saya pun cari sell. Tapi saya akan cuba cari sell di tempat yang selangit yang boleh, setinggi yang boleh. Itu saya lah. Kat mana langit tu wallahualam, kita tengok keadaan macam mana. Jadi sampai di sini dulu. Saya CJJFX mengundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.